السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم innaka hamidum majid rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba' alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita berkumpul pada petang ni insyaallah untuk menyambung tajuk pengajian kita berkenaan dengan sifat solat nabi sallallahu alaihi wasallam yang karang oleh Syekh Abdul Aziz At-Tarifi hafizahullah Mula kali terakhir kita bincangkan Kita dah habiskan Alhamdulillah Berkaitan dengan tajuk masalah hukum Orang meninggalkan solat okay? uh, Bahkan hukum apa mengkodok Bagi siapa yang tinggalkan solat secara sengaja Kita terangkan bahawa dalam hadis Nabi SAW Yang ditekankan adalah masalah membanyakkan ya, Solat-solat sunat dan itu yang datang dalam sabda baginda sallallahu alaihi wasallam adapun tentang apa hadis yang apa sering dipakai Uh, dengan kata apa Nabi sabda kan hutang uh, Allah ni patut dibayar sebenarnya itu adalah berkaitan dengan bahagian lain bukan tajuk kena, kena solat dan jadi kita kata benda ni apa uh, dengan jelas eh kita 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 galakkan untuk siapa-siapa yang tertinggal solat untuk banyakkan solat-solat sunat bagi mengganti solat fardu yang terlepas terutama yang sengaja lah yang sengaja dalam masalah ni ada pun orang yang terlupa atau tak tahu kalau dia kata solat yang dekat dengan dia dan dia tahu dia akan teruskan solat Ha, solat saya solat berkenaan bila dia teringat ha, ni yang masalah tinggal dengan sengaja ni ni sering kadang-kadang ditanyakan soalan tentang perkara ni kerana uh, berkaitan dengan apa uh, bapak bapa-bapa kita mak-mak kita yang hidup dalam agogo pok ye ye yang mana kadang-kadang benda berkenaan apa berlaku daripada mereka perbuatan meninggalkan solat kerana masyarakat ketika tu dalam keadaan macam anggap solat ni jadi bukan benda yang kemestian pada zaman tu saya ingat apa minum kasbuk pun jadi apa pengiklanan dia orang Melayu Muslim. Apa melawaskan apa melapangkan apa penghadaman lah dan sebagainya pelik. Ha, tapi realitinya memang kejahilan tu berlaku. Soalan kuliah semua Allah Taala ampunkan kita semua daripada perkara berkenaan dan Allah jadikan kita lebih uh, ber, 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 berilmu dan beramal bahkan beramal dengan apa yang kita pelajari. Baik, Okay, hari itu kita kita habiskan Alhamdulillah tajuk tersebut dan memang pada ujung tajuk hari itu kita kata uh, Syekh Abdul Aziz Tarifi Hafizullah dia sebut dia kata uh, dan solat yang kita akan jelaskan sifatnya dalam uh, ialah solat fardu yang uh, yang lima yang fardu kepada Allah Ta'ala ke atas hamba-hambanya dalam kitabnya di atas lidah, dan di atas lidah Rasulnya SAW dan juga penjelasan terhadapnya daripada permulaan sampai pengakhiran dan apa yang berhubung dengannya berhubung dengan fardu-fardu dan daripada zikir-zikir dan sunnah-sunnah yang uh, rawatib yang, apa yang, yang, ber, yang berulang eh? baik jadi dia mulakan dengan adabul masyi ila salah adab berjalan kepada solat dan daripada buku ni sebenarnya kalau dia kata siapa yang follow dia akan dapat hati Syekh Abdul Aziz Tarifi uh, Hafizahullah lebih banyak meletakkan tentang hukum-hukum Uh, hadis-hadis berkenaan dan dia berterangkan sebagai kalau dia kata hadis tu kan orang biasa pakai kita akan jumpa rupanya hadis tu ada kecacatan tersembunyi ni yang sebab kenapa dalam konteks masalah uh, pengajian hadis bila ada kecacatan tersembunyi pasal kita pasal base dia adalah bukan masalah penerimaan orang ramai tentang dalil itu semata-mata terutama kalau bukan sahabat Nabilah, kalau dia kata kita jumpa daripada orang terkemudian yang menerima daripada ulama mazhab tapi hadis tadi kalau dia kata dia tidak cukup syarat kesahihan maka dia kekal sebagai hadis yang tidak sabit untuk dijadikan sebagai dalil. Ha, itu itu sudut yang kena kena perhatikan balik. Jadi sebab tu kenapa apa? Ha, kenapa perbahasan berkenaan dengan tajuk ni kalau kita jumpa nanti banyak kali ha, start sekarang ni kita akan jumpa nanti banyak hadis-hadis yang biasa kita baca kita ingatkan hadis sahih rupanya tak sahih. Ha, itu itu masalah sikitlah yang mungkin dia akan jadi ni apa akan jadi apa? Uh, perasaan apa kurang sedap sebagai orang bila baca buku ni. Ha, tapi sebenarnya ia adalah untuk ilmu. Bagi kita dan perkara tadi, kadang-kadang peletakan ilmu tadi penting untuk kita faham. Dan dan dari sini juga kita faham kenapa kadang-kadang ada sebahagian kepada amalan tadi tu ha, tidak dilaksanakan bahkan tak dinukilkan walaupun hadis itu sahih, nampak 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 macam sahih tapi disepart ulama kadang, kadang ditinggalkan kerana ada kecacatan tersembunyi yang kita tak perasan. Baik jadi so, kata adabul masyi ila solah, adab berjalan ke pada solat. Dia kata inna solata yusra'ul ityanu ilaiha fil masajidi. Ini so, solat yang disyariatkan, akair solat disyariatkan datang kepadanya di masjid-masjid. Ya. Okay. Wali ajli dhalika buniyyat dan demi kerana itulah masjid-masjid dibina. Berbalik so, pada asal bahasa dia sebutkan berkenaan dengan solat fardu tadi bagi lelaki adalah berjemaah di masjid itu yang dimaksudkan okey wa faradallahu al-ityana ilaiha jama'atan maksudnya telah memfardukan Allah taala datang kepadanya kepada solat ni ada uh, secara jemaah kama qala subhanahu wa ta'ala macam berfirman Allah subhanahu dalam surah al-baqarah ayat yang ke-43 warka'u ma'arraqin rukuklah kamu bersama orang yang rukuk bukan bukan rukuk seorang-seorang tapi rokok lah bersama orang rokok Yang ini di masjid Okey Dia kata Waka fi dhalika Min a'amin a'an rasulillah s.a.w. Nususun a'iddatun Sekarang so, kita datang Tentang perkara itu Kita datang ke masjid Untuk solat Daripada rasulullah s.a.w. Nas-nas yang uh, berbilang Bukan satu saja Namun dia kata Wala miyathbut An rasulillah wasallam. Namun tidak sabit Daripada rasulullah s.a.w fil ityani fi solati ila solati dalam dalam datang dalam atau pada datang uh, kepada solat uh, tasabit uh, doaun maklumun sebarang doa yang diketahui uh, tapi sering ada orang kata ada doa okey masih apa doa amma wa amma ma rawahu muslimun adapun apa dia dengan muslim fi sahih dan sahih beliau amin uh, hadis Muhammad ibnu ali bin Abdullah bin Abbas daripada Muhammad bin Ali bin Abdullah bin Abbas daripada bapak dia dia daripada, daripada daripada daripada, Ali bin Abdullah bin Abbas an Abdullah bin Abbas daripada Abdullah bin Abbas daripada cucu Ibn Abbas daripada bapak dia daripada Ibn Abbas sendiri okey fi kisati bai bai baitu tatihi pada kisah bermalamnya dia aindah khalatihi maimunata di sisi uh, mak saudara dia Maimunah ni pasal dulu apa ya, sahabat, sahabat uh, dapat tengok Nabi yang dekat kadang-kadang dengan keadaan tadi Nabi tidur di rumah isteri dia maka isteri tu punya anak saudara ke ...siapa-siapa yang mahram dia tadi akan datang ke situ untuk tidur di rumah berkenaan supaya dapat tengok Nabi punya ibadat itu cara macam-macam Ibn Umar akan pergi rumah Hafsah yang mana perbuatan tadi mereka buat kerana nak melihat Ibadat bagi Nabi Nabi ini adalah kesungguhan para sahabat dalam melihat bagi Nabi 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 jadikan Nabi sebagai Nabi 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 dalam riwayat berkenaan ala ala Nabi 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 telah keluar Nabi ke, Nabi ثم قال قلنا baginda berdoa atau berkata Allahumma jaal fi qalbi nuran jadikanlah di dalam hatiku cahaya fi sam'i nuran daripada pendengaranku cahaya wa fi basari nuran pada penglihatanku cahaya ha ini hadis ni eh dia ya, kata fa hadal hadis tu ghalatun wa wahmun maka hadis ni adalah salah dan juga ada kekeliruan wa qad arodahul imam muslimun fi sahihi dan sangat telah datangkan imam muslim hadis ini dalam sahih beliau Mu'illan lahu Dalam keadaan untuk memberitahu kecacatan terhadapnya Dia bukan riwayatkan untuk kata uh, Hadis itu suhaib Bagi dia ingat Ini pada imam muslim Ketika dia datangkan hadis Dalam kitab dia Dia akan letakkan uh, Bentuk dia sebut Dia kata dia akan letakkan pada awal bab Ataupun uh, hadis bab Hadis yang suhaib Kemudian yang kurang dari itu Dia akan letakkan juga jadi kerana dia letakkan hadis ini bukan yang kedua ketiga sebagai sokongan atau sandaran atau tambahan pengertian yang kadang-kadang hadis tu ada kecacatan uh, tertentu. Macam baru ni kita kita orang apa uh, ada kelas uh, berkenaan dengan tajuk uh, tafsir dan surah al-hujurat tapi memukafir highlightkan tajuk ni. Uh, di mana apa di mana uh, Imam Muslim rahimahullah dalam riwayat beliau dia ada tiga riwayat. Itu hadis uh, berkaitan dengan tajuk ayat surah al-hujurat ayat kedua. Allah katakan uh, ya ayyuhallazina amanu hayu umur iman la tarfu aswatakum fawqa sawtin nabi kamu angkat suara kamu mengatasi suara nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din yang kamu menyarikan suara kepada baginda seperti menyarikan kamu suara kamu seorang kamu kepada seorang yang lain kenapa jangan buat antah bata amaluhum akan bimbang akan gugur amalan kamu wa antum la tashun kamu tak menyedari jadi bila ayat ini turun Sahabat bin Qais bin Syammas Thabit bin Qais bin Syammas sahabat Nabi SAW dia telah uh, tidak datang bertemu Nabi SAW lama tak datang berjemaah duduk kat rumah kesedihan lalu Nabi SAW tanya para sahabat mana Thabit bin Qais lalu ada yang kata Nabi Rasulullah aku pergi rumah dia aku tengok macam mana so lelaki yang kata tengok tadi dalam riwayat Bukhari riwayat Ahmad tak sebut nama ok tapi dalam Muslim dia sebut nama lelaki itu adalah Sa'ad bin Mu'ad okay. ada problem kat sini problem dia adalah bila kita kata katakan kita ambil hadis Sahih Muslim dengan nama tadi sebagai uh, kuat sebagai batas apa sebagai garis panduan untuk mengenal siapa lelaki yang tak dah disebut oleh Bukhari dalam Bukhari dalam Muslim, dan Muslim ada ada Ahmad uh, itu ada masalah sebab Sa'ad bin Mu'ad dia mati tahun kelima hijrah atau lepas peristiwa uh, apa, Bani Quraizah uh, Dia mati Lepas perang Azab Sedikit Lepas peribu Bani Quraiza mati Ini tahun kelima Sedangkan ayat kedua Surah Al-Hujurat datang tahun ke-9 Jadi orang yang cakap Eh apa ni okay, Kisah tu betul tentang dia Cuma nama tu ha, Nama Penamaan lelaki yang pergi rumah Tanya dia kenapa tak datang Nabi tanya engkau dan sebagainya okay, Yang itu yang masalah jadi secara, secara basic dia Untuk mata kasar orang awam Hadis ni tapi untuk ulama hadis hadis ni ada masalah. Ha, tapi macam penceritaan kisah tu turun pada Sa'ib bin Qais tak ada masalah sebab dalam Bukhari tak sebut nama. Tak sebut nama. Tapi bila dalam Sahih Muslim tu ada sebut nama, ada kat situ yang menjadikan hadis tadi mu'allal. Ah ha, ni macam ni juga kat sini. Hadis mu'allal. Sebab apa mu'allal? Sebab ah ha, dekat sini Imam Muslim sendiri bawa ikan hadis tadi dalam keadaan mengatakan dia ada kecacatan. Maka saya buka tadi Saidang Saidai Muslim dia bukan datang bukan masalah keluar rumah untuk pergi solat dia datang mungkin ankiya mulai. Ah ha, dalam bab solat malam. Bukan bab keluar ke masjid. Ha, tapi sering orang akan bawa hadis ni dalam tajuk berjalan ke masjid baca doa ni ketika tengah gelap. Tapi dalam Saidai Muslim bab itu, the... bab, -bab, pun lain, bab pun lain bukan bab itu. Ah ha, itu masalah biasa je. Ah ha saya perhatikan tadi saya, saya tengok tadi memang bab dia pun tak sama menunjukkan bahawa betul lah macam dikatakan oleh Abdul Aziz Tarifi bahawa Imam Muslim pun bawa hadis tadi bukan dalam bentuk menjatakan kesayahannya tetapi dia sebut tentang kecacatannya ok dia kata bakda riwayat hadis kuraib dia kata dia, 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 sesudah diriwayatkan hadis kuraib maula abdillah bin abbas maula abdillah bin abbas okay. yang riwayat ini datang dengan dafas daripada Ali bin, uh, Muhammad, uh, bin Muhammad bin Muhammad bin Abdullah bin Abbas. Yang yang, yang daripada Qurayb tu ah yang tu yang satu duit lain. An Abdullah bin Abbas bin Abdullah bin Abbas. Anna nabi sallallahu an alaihi wasallam. Nabi anna Nabi alaihi salatu wasallam nabi kata baginda selawat dan salam qala zalika fi salati baginda sebut Allah majal al fi qalbi nuran wa fi lisanin nuran wa fi sam'in nuratu nabi sebut dalam solat baginda. Ah fa hada du'a fi sujud. Maka okay, ini Doa ni adalah dalam sujud. Bukannya ketika keluar pergi masjid. Tapi kalau kita buka, banyak orang akan letakkan dekat situ. Okey. Uh, wa fi wa fi lail pada waktu malam. Wa laysa fi dhahabi ila masjid Dan bukan hadis ini untuk ketika pergi ke masjid. Okey, kama kama mala ila dhalik ila hada Imam Bukhari macam mana cenderung kepada pengertian ini Imam Bukhari. Bila Imam Bukhari hai nama ketika mana tarajjama ala hadis dia buat uh, pengenalan terhadap hadis ini dia letakkan bab apa qala ha? Bukhari kata bab addu'a ida intabaha min al-lail bab doa ketika terjaga daripada waktu malam ha, bukan pergi masjid ha, Ini ni ni tajuk dia ha so kalau kita kata sering memang kita saya ni pun saya pribadi sebelum ni saya tengok eh doa ni macam doa pergi masjid tapi dia kata tak tak sahih Nabi nak salam sebarang doa tapi kalau ini disebut maka sebenarnya hadis itu tidak sahih ia tidak sabit ada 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 kecacatan di situ dia kata a diri kata wa tarajja ala hada ala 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 hada al imamun an-nasaiyyu telah menterjemahkan atas hadis ini Imam nasai nasaiy a rahimahullah fi sunani dan sunan beliau qala dia kata bab doa ofis sujud bab doa dalam sujud bab doa dalam sujud. Ibu Khari kata terjaga tengah malam. Ha, Imam Nasai letak bab doa dalam sujud. Wasawabu dan benarnya. Anna hadhal hadhi anna hadhal doa inama wafis sujud. Jadi sebetulnya doa. Allah maja'al fi qalbi nura. Sampai habis. Dia adalah doa dalam sujud. Walaysa fi dhihabi ilal masjid. Bukan ketika pergi ke masjid. Waqad wahima fihi Muhammad bin Ali. Firwati an abihi. Ani bin Abbas. Ngetelah uh, terkeliru. Uh, mengenainya Muhammad bin Ali uh, dan riwayatnya daripada bapa dia Ali uh, daripada Ibn Abbas Muhammad bin Ali bin Abdullah bin Abbas okay. dia terkeliru ter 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 dia, macam mana dia orang tahu dia terkeliru sebenarnya so, benda ni akan dia bandingkan kepada semua riwayat yang lain bila ada riwayat-riwayat yang lain didapati dapati semua riwayat itu sama maksud yang pertama tapi yang dia punya maksud lain ha, dekat situ diketahui bahawa dia lah yang terkeliru ini cara pengenalan ya untuk tahu keliru atau macam mana. keliru apa perawi itu bila mana dia diwaikan dan dia beri pengertian berbeza dengan orang lain. Yang seperguruan dengan dia atau seperguruan dengan orang sebelum dia. Ha, dia lah bahawa perawi tersebut telah terkeliru. Okey. Wa iradul imam wa iradu imam muslimi imam muslimin lahu dan dan apa perbuatan mendatangkan imam muslim terhadap hadis ini ba'dahan auradahu ba'dahan auradahu setelah uh, beliau mendatangkan ia uh, min hadisi dengan hadis yang sama tapi daripada hadis uh, quraib maula abdul abbas dia datangkan macam tu yang ini yang ini daripada cucu bin abbas ya quraib dia kenapa datang itu dia kata i'lalun lahu dia adalah untuk memberikan illah ataupun menyebut tentang kecacatan baginya lah tijajun bihi bukan berhujah dengannya Ha, dia bukan kena berhujah tapi dia nak tunjukkan yang ini yang betul yang ini yang ada kesilapan ok jelas eh baik wa yishra'u dan disyariatkan ayah rujal insanu mutawaddi'an likulli solatin dan disyariatkan untuk keluar seorang insan dalam keadaan berhuduk bagi setiap solat dan kalau kita mampu untuk kita sentiasa keluar dalam keadaan berwuduk maka itulah yang terbaik wa in sallas salawati al khamsi bi wudu'in wahidin namun kalau dia dia solat solat-solat yang lima dengan satu wuduk saja maka tiada kesalahan ke atasnya dan nabi pernah buat perkara berkenaan maka bila ditanyakan kepada baginda oleh uh, Umar bin Khattab nabi kata amdan amil tu ya bin Khattab ada ya Umar aku sengaja buat di wahai eh, Umar. Umar Tanya, pada Umar tanya dia kata Rasulullah kau buat hari ni benda kau tak buat <coughs> sebelum ni. Dan akan akan sebenarnya ada perbahasan kita berkenaan dengan tajuk aa, bila kita ada wuduk, betul tak kita wuduk lagi. Ha jadi jadi pembaharuan wuduk tadi. Pembaharuan wuduk tadi tu kadang-kadang yang macam kes riwayat datang aa, tentang perbuatan apa? Para sahabat hanya basuh muka tanpa kumur-kumur masuk air masuk air dalam hidung. Sebenarnya datang dalam masalah ulangan ataupun mau berwuduk dalam keadaan masih lagi ada wuduk. So dia renew wuduk dia macam tu. Wudu yang yang kadang-kadang tercampur aduk jadi ada orang ingatkan ada apa perbuatan uh, membasuh muka tanpa masuk air mulut dan hidung. Senakan itu sepatutnya dibuat setiap kali berwuduk. Dalam keadaan kita kita memang terbatal wuduk kita, memang patut kita berkumur-kumur, masuk air dan hidung, baru basuh muka. Sebab itu pembersihan bagi uh, anggota atau kawasan muka. Sebab perbuatan berkumur tu dan juga masuk air dan hidung tu adalah termasuk dalam perbuatan membasuh muka. Habislah okay, kuliah. jadi benda-benda ni kita kata bila-bila uh, bila kita buat perbuatan tadi uh, solat seharian dengan satu solat saja dengan satu wuduk saja boleh benarkan dan ada, memang Umar tanya Nabi dan Nabi kata sengaja aku buat kita ke Fatul Makkah yang kita faham bila benda tu macam tu maksud dia kebiasaan Nabi Nabi akan sentiasa berwuduk tiap kali masuk waktu tiap kali masuk waktu, waktu Nabi akan berwuduk walaupun ada masih lagi masih lagi ada wuduk Itu uh, tu konsep yang bila Umar tertanya tu dan Nabi jawab sebab dia kata kau buat benda ni yang kau tak pernah buat sebelum ni betul Nabi kata sengaja aku buat oleh Umar Okay baik ada okay, so jadi kat sini dia apa, itu keadaan eh. kalau dia kata wuduk kalau dia tak wuduk pun tak apa asalkan dia pergi dalam keadaan suci itu ok walaupun berwuduk semula lebih baik ok wa isyara'u dan disyariatkan lahu untuk orang kenal untuk orang pergi kepada solat ayat tiya ila solati bi sakinatin wa waqarin wala di datang kepada solat dengan tenang dan juga ketundukan dalam keadaan apa uh, bukan kelam kabut uh, fa uh, lil mashi ila solati maka disyariatkan untuk orang yang berjalan kepada solat okey minas sakinati wal waqari uh, daripada ketenangan dan juga ketundukan kama syara'u fi solat macam mana disyariatkan dalam solat. Kerana solat kan kita tunduk dan uh, tenang macam tu dalam berjalan kepada solat. Okey. Uh, Wa fi sahihin dan sahih al-muslimin dan sahih muslim uh, an Abi Hurairah daripada Abu Hurairah anhu okay, marfu'an ni marfu' kepada Nabi SAW uh, Nabi sabda uh, ...fa'in ahadakum ...makasih seorang kamu idza kana ya'madu ila solati ketika dia pergi kepada solat Fahu hafiz solatin Maka dia dalam solat Fahu hafiz solatin dia dalam solat Ini yang Nabi kata bila apa uh, Suruh datang tenang Sebab ketika tu memang dalam solat Sebab datang kepada solat pun tenang Sebab memang dalam solat dah Memang dalam solat ha, Ini ini antara dalil <coughs> Berkenaan niat lah Dia orang tu keluar rumah Bila memang dah dalam keadaan dia nak pergi solat Dalam solat dah sebab tu kalau dia terus takbir dan masuk solat masuk saf terus takbir tanpa memperbarui niat dia atau mengingati tentang niat dia maka ia juga dikira sebagai apa? Niat dah selesai. Tak perlu uh, usolli balik. Ha, nah, itu sebenarnya patut difahamilah tapi sering sering orang tak perasan tentang kedudukan uh, perbuatan apa? Uh, lafaz Nabi kata dalam datang kepada solat tu orang tu memang dalam solat dah. Memang dalam solat. Jadi memang datang kepada solat uh, Sama seperti memang dalam solat Maka kalau dalam solat kena tenang Datang ke solat pun kena tenang Bukan kelang kabut Okay Fa'asyar bidhalika Maka bagi isyaratkan dengan itu Ila uh, annahu kepada bahawa Yang bagi ayat ta'adaba bahawa haruslah orang tu yang datang kepada solat beradab biadab bi, bi solat dengan adab solat <coughs> dia datang kepada solat dia kena adab macam nak dalam dalam solat dah. Bukan tunggu dah takbir baru boleh adab dengan adab solat. Datang parking, datang sekian memang dah kena dah. Bukan nak dalam kelang kabut. Okey. Dia kata sini man tarakal aja dia kata ya min ajalati yang berupa perbuatan tenang tadi adalah meninggalkan akan gopo meninggalkan gopo gapah okay. serta wal khusyu'i wal waqari serta dalam keadaan khusyuk dan tunduk Wasukunil sukunil a'dha dan juga tenang anggota badan okey wa man hadha amruhu wa man hadha amruhu alaihi gitu wa min hadha dan daripada inilah okey amruhu perintah baginda alaihi salatu wasalam man kharaja ilal masjid, Bersama keluar ke arah kepada masjid allah yushabbika baina asabihi baru janganlah dia mengeni melilitkan di antara jari dia tapi ini pun nanti kita lagi akan ada ulasan tentang hadis ni okey ah dia kata wa'allal zalika bikaunihi fisalah dan diberi alasan jangan buat sebab dia dalam solat seanggota badan kita pun kena dalam keadaan tenang Bukan hanya setakat perjalanan kita Badan kita pun dan Yang buat benda yang tak, ber, tak, tak patut kita buat Dalam keadaan kita solat nah, Itu maksud dia okay, Baik dia kata yaqulu syafi'i yu berkata Imam Syafi'i anhu macam dinukilkan ia daripada beliau oleh al baihaqi fi ma'rifati as-sunani wal athar dalam kitab ma'rifatun athar kata Imam Baihaqi kata Imam Syafi'i Uh, dia kata uhibbu lahu fil amadi laha min waqari mithla ma uhibbu lahu fiha aku sukakan untuk orang berkenaan untuk orang tersebut dalam pergi kepada solat kepadanya kepada solat uh, dalam keadaan tenang ketenangan atau ketudukan... seumpama aku sukakan untuk orang berkenaan uh, dalam solat itu sendiri pergi kepada solat tu aku nak dia tenang macam mana aku nak ditenang <coughs> dalam <coughs> solat itu sendiri dua-dua ha, sekali itu maksud dia adab yang patut dijaga ketika pergi solat ni kalau pergi menjerit jerit ulang sekian parking berdebut parking dan sebagainya ha, dia kira sangat bertentangan lah dengan adab berjalan kepada solat adab berjalan kepada solat baik Kemudian dia kata sini, pasal tadi sebut pasal ni, buat tangan tu kan. Wa hadithu Abi Thumamata Al-Hannati, dia kata, An Ka'ab bin Ajrah, bin Ujrah, dia kata bin Ujrah, fi nahyi an tashbiki al-asabi'i, dalam larangan, uh, dia apa, menyelatkan, menghilangkan di antara jari-jari, fi tariki ila salah, dalam perjalanan pergi solat, Namun hadis ni lah ya sihu tidak sahih. Dia kata rawahu Ahmadu dia kata Imam Ahmad, Abu Daud, Abu Daud, Tur wa Tirmizi dan Tirmizi. Wa ghairu min salaf mereka. Ini kena ingat. Para ulama tadi bukan ilzamkan kan bila mereka riwayatkan hadis tadi mesti sahih. Baik Abu Daud, baik Tirmizi, baik baik Imam Ahmad. Dua tak pernah pun kata apa yang dikumpulkan tu sahih saja. Jadi dengan sebab itu kalau anda kata ada ulasan tentang hadis berkenaan Jangan kita berasa tersinggung. Jangan kita tersinggung pula macam, eh salah ni pasal hadis ni para ulama' riwayatkan. Sebab periwayatan tadi dengan syarat apa mereka, karang kitab mereka, bukannya mereka mestikan. Macam Bukhari Muslim memang dia orang macam letakkan syarat. Jadi kalau dia kata yang tak letak syarat, maka tak timbul tajuk untuk kita kata mereka mensuahidkan hadis itu sendiri banyak jadi jadi terjadi Imam At-Tirmizi contohnya ketika dia buatkan hadis dia sendiri daifkan hadis itu okey wa aurun mereka okey dia kata apa kata kata apa kata uh, kata Ka'b bin Ujrah dia kata qala sami'tu Rasulullah ala sallallahu alaihi wasallam yaqulu aku mendengar Rasulullah salam bersabda idza tawadda ahadukum bila berwuduk seorang kamu fa ahsin fa ahsan wudu'ahu dia elokkan wuduknya Tsumma Ami dan ila salati. Kemudian dia keluar tuju menuju kepada solat. Fala yushabbik. Fala yushabbik baina yadayhi. Maka jangan dia menyilangkan di antara jari tangannya itu jarinya. Fa innahu fi salati kan di solat. Okay. dikatakan kata kat sini apa salah hadis ni? Ada ada masalah. Dikatakan wal wal hannatu hannat. Perawi eh. itu Abu Sumamah uh, al-Hannat al dia kata uh, la yu'raf tak dikenali wa khabaruhu munkarun dan khabar dia kalau riwayatkan hadis sebenarnya uh, dianggap mungkar lemah yang bertentangan dengan hadis yang sahih anka' dan anka bil ibni ujrata daripada angka bil ujrah ke okay, qala beliau berkata berkala dalam kuni berkata dalam kuni tentang diri dia uh, la yu'rafu yutraku dia tak dikenali dan ditinggalkan uh, wa rawahu tahawi imam at-tahawi riwayatkan hadis ni Abi bi isnadin amsal dengan sanad yang lebih eh, elok tapi namun begitu la yasihu aidan tak sahih juga qala tahawi kata imam at-tahawi la na'lamu fi hadzal bab an ka'ab ahsana min hadha hadis kami tak ketahui dalam apa daripada, tak ketahui dalam bab ini daripada ka'ab bin ujrah lebih elok daripada hadis ini tapi dia pun masih lagi tidak sahih okey dia kata kat sini wa arada an nahyu fi tashbiki al fil masjid min hadis maula abi uh, dia kata uh, daripada di, di, di hadis maula li maula li abi sa'id al-khudri telah datang larangan dalam menyilangkan jari uh, dalam masjid ya okay, daripada hadis maula kepada uh, abu sa'id al-khudri namun la wala yasihhu tak sahih juga okey kenapa dia kata dan actually bila dengan uh, sanad tadi ada masalah ya okay, dan orang perawi tak ada masalah dalam masjid yang sama memang telah sabit Nabi buat. Nabi buat di <tipuk> dalam masjid. Okey, wa <tip> thabata dan tsabit. Anna nabiya sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam syabbaka Baginda telah menyilangkan di antara jari baginda. Ah uh, fi sahih dan hadis yang sahih. Dalam hadis yang sahih itu sahih uh, Bukhari eh. Hadis nombor 482. Dia kata Ah uh, min hadisi Abi Hurairata ta daripada hadis Abu Hurairah anhu fi qissatil zil pada kisah zil yadain kisah zil yadain ni kisah di mana Nabi SAW telah terlupa solat daripada solat empat Nabi solat dua saja dan bila Nabi SAW dua semua para sahabat ketika tu lepas Nabi SAW alaihi wasallam terkejut tapi tak ada siapa nak tegur semua terdiam tiba-tiba seorang lelaki nama dia zil Tanya Nabi. Dia kata, aku sedia solat nasita. Adakah solat telah dipindahkan atau engkau lupa? Dan itu, itu kita kata sebenarnya untuk persyariatan sujud sahwi. So Nabi SAW tanya para sahabat yang lain. Kan? Bila kawan ditanya, Nabi kata solat telah dipindahkan, aku tak lupa. Adakah betul apa dikatakan oleh dunia lain? Ini sebenarnya adab. Bila kalau dia kata, kita ni imam. Ditegur oleh makmum. Tanya, kata kita tertinggal something. Kita sepatutnya tanya makmum lain. Jadi kes pernah ada orang tanya saya dia kata ada imam tu dekat dekat kawasan PJ. Tak tak, tak define tempat tak berani kalau kita define tempat orang tahu kat mana. Ha, jadi dia kata uh, imam tu tertinggal. Sampai lah, dia tertinggal ada tertinggal. Jadi uh, bila dia datang dengan kepada imam lepas solat. Dia kata Pak Imam tadi Pak Imam tinggal benda sekian sekian. Ya eh, tak ada. Dia tu. patut dia tanya kepada orang lain. Dia tanya ni? kalau orang lain, ya kan, mungkin memang betul. Mungkin orang yang rasa imam tertinggal something tu, mungkin dia je terkhayal, mungkin. Tapi untuk betul macam Nabi tanya dengan para sahabat, betul tak apa kata boleh tulis dan. Itu cara betul dengan kita, kita dalam adab kita ber, ber, solat eh. Jadi, imam kali yang tak tahu benda ni. Tak tahu masalah. Nanti kalau sekali, itu punya juga. Okay. Nafas dia, kata Nabi silangkan jari Itu dia kata apa? Thumma qawma ilal khashabati ma'ruratin Kemudian qashabatin uh, ma'ruzin nabi nabi lepas solat ni sebelum teguran zuli Sebelum zuli tanya nabi adakah solat dipendekkan atau kau lupa? Dia nabi Hasan telah bangun eh uh, kepada satu kayu yang melintang. Uh, dia kata uh, fil masjid dan masjid ini kayu yang diletakkan dan untuk untuk apa pada asalnya masjid ni tak dinding. Dia tak kayu tiang-tiang batang tamar lepas tu letak-letak sekat-sekat je. so Nabi pergi ke arah kayu tersebut yang tengah melintang. Okay ha, Dia kata e alaiha Lalu dia bersandar pada kayu tersebut Ka'annahu qadubanu Seolah-olah dia dalam keadaan marah Maksudnya so, like, macam Nabi macam like, ah Something Wasyabbaka baina aswa bi'ahi dan baginda Silangkan di antara jari-jari baginda Sallallahu so, alaihi wasallam. Dia dia ada masalah Tapi dia kadang-kadang Dia -kadang, kata kadang -kadang, kadang -kadang, kadang -kadang, like, e macam ni Eh macam Kristian Pula masuk gereja uh, Something like that Tapi sebenarnya masalahnya Hadis yang tu tak suai untuk kita jadikan dalil masa kita pegang kat sini pada sudut asal untuk menghukum sesuatu perkara digalakkan atau dilarang dalam tajuk solat ni ibadat ni perlukan kepada kesahihan bila tak sahih dia jadi opinion yang disokong oleh hadis yang tidak kuat atau tidak sahih jadi benda tu akan menjadi masalah juga jadi, kita mengilzamkan apa yang tak ilzam macam bagi baru ni kan okey apa lekung tak pakai baju dalam kalau pakai telekung saja, perempuan tu pakai t-shirt pendek, maka automatik uh, solat dia tak sah sebab daripada bawah boleh nampak aurat dia. Sebenarnya benda ni simple. Dia kalau dia kata, kita, saya ada ulas tajuk ni. Saya kata sebenarnya, dia benda ni timbul bila ada satu kitab. Kadang-kadang ulama' daripada Hadul maut uh, yang dia kata bahawa, uh, dia sebut dah tentang tajuk tadi. Tajuk masalah pakaian tersebut. Tapi problem dia adalah, dia cakap tanpa sandal pada dalil. So dia kena bawa dalil hadis Nabi yang mengatakan ini batal solat. Contoh macam tak itu aurat batal solat, perempuan duduk tolak tanpa tudung batal solat. Ada dalil dia. Tapi masalahnya bila kita kata dikata kalau tengok bawah nampak. Problem problem dia hadis Nabi Sallallahu Jabir bin Abdullah. Dia tanya Nabi Sallallahu dia, dia tanya Nabi tentang kalau dia solat dan selai kain. Macam mana nak solat? macam satu lain kain dia ada nak solat macam ni Nabi kata idhaka nawasi'an kalau kain tu besar fal bih berkelubunglah engkau dengannya kalau kain tu besar tutup dari bahu lagi kelubung badan oh idhaka nak kan bila, had, bila kain tu sempit fa tazir bihi. pakailah izar dengannya izar ni adalah kain penutup di antara pusat ke lutut so, jadi Nabi kata kalau kain tu besar pakai kelubung kalau kain tu kecil maka pakai tutup antara pusat ke lutut kalau orang tu pusat tu pusat ke lutut. Rasa rasa bawah nampak tak? Sahih lah nampak. Anda awak pakai baju apa kain pelakat tu, melirik ke tanah baru dah tak nampak. Jadi maksud dia kalau dia kata tu tak dibincang pun. Tak dibincangkan pun sebenarnya. So daripada hadis Nabi tadi maksud dia benda yang berkaitan dengan kita punya aurat adalah benda yang apa? berdepan. Bukannya dari bawah. Kalau dia bawah pakcik-pakcik semua gagal lah. Pakai kain pelikat, Walau pakai seluar dalam, peha nampak. Batal juga solat. So benda ni asas dia ada dalil. Pasal kalau kita nak ilzamkan orang untuk kata solat dia batal. Dan dalil apa? Dalil dia apa? Kalau tak ada dalil, dia, dia tu hanya opinion saja, Tidak menjadi kemestian untuk membatalkan solat orang. Yang paling paling bahayalah sebenarnya berlaku dalam masyarakat kita. Ambil opinion, dia, dia, dia bagi AADK, asal ada dalam kitab. Ada orang kata dalam kitab. Masalah dia dalil dia apa? Ha, ini masalah bila kita kata macam ni orang kata sikit-sikit dalil. Dan agama Islam agama dalil. Jadi kita nak batalkan solat orang tu. Wajibnya solat dengan akimus solah. Wajibnya wuduk. Kalau dalam keadaan tak ada wuduk kan, wajib wuduk sebab ayat Quran surah Al-Maidah ke-6. So, jadi setiap kali kita memestikan satu perkara dalam agama ni, dia mesti ada dalil. Kalau tak ada dalil dan kita akan bercakap dengan opinion kita, orang pun dengar orang pun ingat betul orang ingat salah sebagainya last sekali benda tu akan jadi macam tu je lah jadi satu ucapan-ucapan yang tidak ada disokong dengan sebarang bukti daripada agama yang boleh betul yang salah nanti tak boleh nak batalkan solat orang dengan perkara sebut batal solat ni kita kata batal solat memang ha, salah batal solat kita tak, tak boleh cakap macam tu ha, dekat, dekat sini jugalah macam kes perbuatan Nabi pernah buat macam tu Bahkan bahkan dalam hadis yang sahih Nabi buat berkenaan dalam masjid. Dalam masjid. Okey. Ha, tapi kalau kuliah kisah berkenaan kita tahu bahawa ia terjadi dan Nabi Muhammad SAW buat benda berkenaan. Dia kata wa hadis hadisin dan wa dan dalam padanya dalamnya min hadisi Abi Musa. Okey. Daripada hadis Abu Musa juga berkaitan tajuk menyilangkan jari Abi Abu Musa radhiyallahu anhu dia kata apa? Nabi kata al mukminu lil mukmini kal bunyan. Maksud so, mukmin bagi orang mukmin yang lain adalah seperti binaan. Wa syabbaka baina asabihi. Nabi, Nabi silangkan di antara jari baginda macam ni. Dia kata mukmin kepada mukmin adalah seperti bangunan ada ha. binaan. Ah. Bagi Baginda buat macam ni. So tak ada timbul tajuk masalah larangan untuk buat. Okey. Kemudian uh, dia kata sini wa dhahabal bukhariyu dan telah berpendapat Imam Bukhari ila jawazi zalika kepada keharusan perkara itu uh, dia kata wa al maha ila dha'fi ma jaa fi nahi. dan beliau memberikan isyarat kepada kelemahan apa yang datang pada larangan uh, haitsu tarajjama fi sahih di mana beliau letakkan pengenalan uh, ataupun apa pada kitab sahih beliau bab dengan waqala dia kata bab tashbikul asabi'i fil masjid wa ghairi hibab menyilangkan jari dalam masjid dan selainnya Imam Bukhari letak macam tu tajuk bab dia yang kita tahu bahawa Imam Bukhari bila letak tajuk bab tu dia tu letakkan pada kita kefahaman tentang apa dia daripada hadis tersebut okay, bila dia kata dalam masjid bab mengenai menyilangkan jari dalam masjid dan selainnya wasaqa maidullu ala jawaz dan beliau bawakan lepas tu hadis yang menunjukkan kepada keharusan Wa jaza fil masjid dan kalau benda ni ha, ha, boleh dalam masjid. Okey. Fa huwa fi ajwaz. Maka ia pada selain masjid contoh berjalan ke masjid lebih harus lagi. Lebih harus lagi. Okey. Okay. jadi itu bab tu dah habis eh. selesai. Kemudian sambung. Wa yamshi yas'a. Dah orang berjalan datang ke masjid tadi, dia kena berjalan dan tidak bergegas itu berlari laju okey liqaulihi sallallahu alaihi wasallam kama fi sahihaini keran sabda baginda selawat uh, kata baginda selawat dan salam eh salam sebagaimana dalam dua hadis kitab sahih itu bukhari muslim yang nabi sabda dalam tu Iza sami'tumun iqamata Iza sami'tumul iqamata bila kamu mendengar akan iqamah famshu ila solah maka berjalanlah kamu kepada solat wa alaikumus sakinatu dan ke atas kamu uh, sakinata ketenangan dan arahan nabi adalah sedemikian jangan lari dan datang dalam keadaan, berge ber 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 bergegas tapi jalanlah datang dalam keadaan berjalan dan ke atas kamu ada ketenangan wa hadha amrun amun likulli atin ila kulli solatin dia kata dan ini perintahnya adalah umum bagi setiap yang datang kepada setiap solat tak kira Jumaat ke tak kira apa sekalipun maka siapa datang kepada solat disuruh untuk datang dalam keadaan tenang okay. walau kana al-imamu fis solati sekalipun imam sudah pun berada dalam solat waqad angka angkara an waqad angkara an-nabiyyu ala man istajala ila solati telah mengingkari tak setuju Nabi SAW terhadap sesiapa yang bergegas Kelangkabut. kabut cepat-cepat eh, kepada solat hina maka na rasul sallallahu alaihi wasallam isa isalli bin nas tak kala ketika rasul sedang solat bersama orang ramai fasami uh, fa dia kata uh, fasami ahum min waraihi lalu baginda mendengar mereka daripada belakang baginda fa fil <tik> bukhari dan sahih bukhari an abi qatadah daripada abu qatadah radhiyallahu anhu qala beliau berkata bainama nahnu nusalli ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam sedang mana kami solat bersama nabi sallallahu alaihi wasallam idza sami'a jalabatir rijalin tiba-tiba nabi dengar gerapan apa kaki eh, dia, dia, dengar dengar macam okey apa apa gerungan lelaki punya apa bergegas tapak kaki dia Falamma solat bila baginda selesai solat, solat eh telah solat, qala baginda bersabda, "Masyaallahukum, apa hal kalian? Apa kena kalian?" Qalu istajalna ila solati. Kami nak cepat kepada solat. Mana bukan seorang ni ramai lah ni. Ha, bunyi berderapan kaki ramai, beramai-ramai berlari masuk saf. Yelah, kita nak kejar bersama imam, tak nak terlepas satu rakaat, kita kena gabut lari. So Nabi dia orang kata kami bergegas kepada solat. Qala Nabi kata, la tafalu. Jangan buat. Jangan buat Nabi kata. Idza aitum ataitum solata famshu. Bila kalian datang kepada solat, maka berjalanlah. Wa alaikumus sakinata dan ke atas kamu ketenangan. Fama adraktum fasallu. Apa kamu sempat? Kamu solat. Wa ma fatakum fatimmu. Dan apa yang kamu terlepas, kamu sempurnakan. Ha, datanglah apa dia lambat pun lambatlah. Kalau tak nak lambat datanglah cepat lagi kali. setengah jam sebelum apa azan ke datanglah awal. Ha, tapi ni realiti yang kita katakan kadang, kadang masih lagi ada orang. Tapi sebab kenapa ada orang berani juga nak berlari. Zaba ba'dul ulama'i telah berpendapat, sebagian para ulama ila annahu kepada bahawa la haraja an yas'a yasiran tak ada kesempitan atau kesalahan untuk dia bergegas sedikit in khashiyah fa wata jika dia bimbang terlepas satu rakaat okey uh, au taslim al imami ataupun ucapan salam imam kelam kabut sebab takut imam bagi salam okey kenapa kenapa orang kata boleh li thubuti hadha an ba'd as-sahabati kan sabitnya perkara ini daripada sebahagian para sahabat ke ibni Umar. seperti Abdullah bin umar okey kama rawahu malikun macam dia kata imam malik Film muwatta ila yang kita muwatta an nafi' daripada nafi' an ibnu umar daripada ibnu umar annahu sami'a al iqamata bahawa ibnu umar dengar iqamah wa huwa bil dan dia ketika itu di baqi' baqi' kan depan ada dia ni solat dekat dalam masjid nabawi itu fas fa asra al masya ila salati maka dia telah cepatkan perjalanan bukan berlari ya dia berjalan laju kepada solat okey Warawa itu itu contoh ha, daripada para sahabat. Jadi sebab tu ada para ulama kata tak mengapa kalau sedikit. Sebab ada perbuatan para sahabat. Ha, ini adab yang kadang-kadang bila kita perhatikan di sisi para ulama bila kita nak membolehkan satu perkara kalau tak ada daripada dalil tadi tengok perbuatan para sahabat. Sebab para sahabat ni dia menjadi penterjemah kepada apa yang Nabi izinkan atau apa yang Nabi ajarkan. Ha, itu sebab kenapa perbuatan dibuat tadi tu ada pendapat kata boleh sebab ada para sahabat. Tak ada para sahabat dan dan ijma tak boleh buat. Bila ada para sahabat kata boleh ah dan di sini tajuk ada kelonggaran ikut pada kefahaman mungkin dia jumpa ataupun dia tanya Nabi sallallahu alaihi sebagainya. Baik. Tapi lari tidak eh? lari tidak. Cepat jalan je. Okey. Warwa Ibnu Abi Syaibah tak. Jadi kami Ibnu Abi Syaibah fi musann musanna fihi, beliau, musannah Ibnu Abi Syaibah. An Umar an Umarata ibni Umair daripada Umar bin Umair Umar bin Umair Ali bin Mas'ud daripada Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu dia kata ahakku ma sa'aina ilayhi as-salatu yang paling benda atau perkara paling hak paling layak untuk kita bergegas kepadanya adalah solat Ini pendapat kata-kata daripada Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa qala Imam Ahmad berkata Imam Ahmad Walaba sa idza tamia ayudrika at takbiratul ula dia kata tak dan tak mengapa kata imam Ahmad jika dia bersungguh-sungguh mahu untuk uh, sempat dengan takbir yang pertama yang awal ayusr ayusria syai'an bau dia uh, cepat sedikit okey malam yakun ajalata takwahu selama dia tidak jadi perbuatan lari yang buruk kan kata dia setakat mempercepatkan berjalan dia ya. Memang dibolehkan. Wa ruwiya telah riwayatkan an ghairi wahidi min as-sahabati karahatul isra'i hatta law khashiya fawatar rak'ati fawatar rak'ati. Dikatakan kata dah telah riwayatkan daripada bukan seorang di kalangan para sahabat. Okey, ke ke, kemakruhan atau ketidaksukaan. Dia tak suka untuk mempercepatkan atau melajukan ketika sekalipun sekalipun kalau dia bimbang Uh, terlepas rakaat. Gusaba tahada dan telah sabit uh, ataupun apa uh, ke, ke rasa tak suka ni dan tak suka ni uh, Anas Daripada Anas bin Malik wa bin Zaid, Daripada Sabit bin Zaid wa Abi Abu Budzar al-Ghifari. Tadi kita sebut siapa yang kata boleh kan? Ah ha, ni kita siapa yang kata dia tak suka benda tu. Okey, dia kata rawah dia kata rawah uh, Rawa Abdul Razak. Okey, sebenarnya kitab Abdul Razak bin Hammam Musnad Abdul Razak ni dia himpunan kepada asar para sahabat kita nak cakap asar para sahabat macam kata-kata para sahabat dalam akidah ke dalam masalah fiqah ke dalam tafsir ke Musanah Abdul Razak adalah himpunan yang terbaik untuk dicari kalau tu kat sini macam dia, dia bawa perbuatan atau pendapat para sahabat tadi rujuk pada Musanah Abdul Razak Okey, Rawa Abdul Razak bin Hammam An Abi wa bin Abi Syai'bah dan Ibn Abi Syai'bah wa ibn al-mundhir ibn al-mundhir dan juga ibn al an abi nadrata daripada abi nadrah an abi dar daripada abi dar al-ghifari qala beliau berkata ida uqimati okay solat ni kata dia ni kata-kata sahabat tu sendiri ida uqimati okay solatu bila diiqamatkan solat fal tam fal yamshi ilaiha ahadukum hendaklah berjalan kepadanya seorang kamu kama kana yamshi qabla dhalika macam mana dia berjalan sebelum tu kalau dia berjalan slow ketika tu tiba-tiba ikomat ha, jangan dia kata jalan macam mana dia berjalan sebelum tu mana jangan cepatkan pergerakan dia kononnya kerana nak cepat dapat rokaat ha, ini dikatakan oleh uh, Abu Zar Al-Ghifari wa, wa inda ibn Abi Shaibah dan di sisi ibn Abi Shaybah. dalam musannaf beliau al-thabit dapat Sabit. an Anas daripada Anas kala beliau berkata kharajtu ma'a Zaid bin Thabitin ila masjid aku telah keluar kata Anas uh, dari, apa dari, dengan Zaid bin Thabit ke masjid fa tul mashya lalu aku cepatkan perjalanan fa habasani makin sekat aku mana Zaid bin Thabit sekat Anas daripada jalan laju ke masjid okey kemudian dia kata wa'in Abdul Razak di si Abdul Razak bin Hammam wa ibn al-Mundhir al-Mundhir min hadis sabit dari hadis sabit qala beliau berkata uqimatis salatu diqamahkan salat wa anas bin malik wa anas bin malikin dan anas bin malik wa diun yadahu alayya di, jalan sebelah sabit ni di jalan sebelah anas satu bila iqamat berbunyi anas letak tangan dekat dia tu, ahabu an arfa'a ya an arfa yadahu uh, yadahu uh, anni Lelah aku rasa gerun terhadap dia daripada dia mengangkat tangan dia uh, untuk aku tangkat tangan dia daripada, daripada badan aku. Aku tak berani. Okey. Dia tak berani nak tepis tangan Anas. Okey. Dia dia kata, dia kata lagi, uh, wa ja'ala yuqaribu bainal khata. Dan dia pula ketika itu sengaja tidak langkah panjang, langkah pendek je. Dia dia mendekatkan di antara langkah-langkah. Jadi tak laju lah. Sikit-sikit. Gerak sikit-sikit. Okay. Fantahina ilal masjid. Kemudian kami sampailah ke masjid. Kami sampai ke masjid. Dia kata, Waqat subuh kena. Dan kami telah di dahului. Kami telah di dahului. Uh, Birokatin dengan satu rokaat. Kami telah dilakui dengan satu rokaat. Lalu, Anas bin Malik Rahmanu. Waqat uh, Dia kata Uh, Okey, uh, subuh so, kita bagi rakaatin. Dia kata waqad sallaina ma'al imam. Waqad dan kami telah solat bersama imam. Wa fi, uh, wa qadaina maka na maka na fatana. Dan kami telah uh, qada apa yang kami telah terlepas. Yang satu rakaat itu kami dah settle. So habis solat habis solat maka faqala li Anas Malik. Maka berkata kepadaku aku Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ya sabit wahai sabit. I'mal billadhi sonak tu bika buatlah dengan yang aku buat kepada engkau aku aku kan aku buat kepada engkau lakukanlah amalkanlah seperti apa yang aku buat kepada engkau kul tu naam kata sahabat dia qala sanaahu bi akhi zaid bin sabitin telah buat telah buat ia terhadapku saudaraku siapa zaid bin sabit dia mesti buat kat aku jadi aku buat kat engkau so kau buat macam ni juga kalau anda kata ada orang duduk cepat, cepat laju nak pergi solat jangan bagi dia pergi laju okey wahia sahihatun kasyamsi anhum dan dia adalah sahih seperti matahari daripada mereka maksud dia ketidak apa sukaan para sahabat tentang perbuatan apa bergegas ke masjid ni memang jelaslah memang jelas hatta jalan tu jangan laju apa ada kata boleh kan Maksudkan Ibn Umar kata boleh tapi dalam masa sama yang lain-lain ni kata tak boleh kita kata warubiya khabaru Zaid bin uh, Zaidin fi muqar fi muqarabatil khata marfu'an at ladhi riwayatkan daripada Zaid itu bin Sabit dalam perbuatan apa? merapatkan akan langkah kaki. Okay. dan ni uh, secara marfu'. Namun wala yasihud dia tidak sahih. Perbuatan sengaja pendekkan langkah pasal nak jadi tak nak bagi laju. Dengar tengok kata tapi tak sahih. Warajjaha Wafkuhu Abu Hatim dan Ghairuhu. Dan telah mentarjihkan mawkufnya perbuatan tadi bukan marfuq kepada Nabi tapi kepada perbuatan sahabat itu sendiri. Okay. Abu Hatim Ar-Razi dan selain beliau. Waqarawa Al-Athramu. Terdapatkan al asram al Asram telah diwayatkan. al asram telah diwayatkan. Dia kata. Uh, <coughs> Sekejap. Uh, mana pula hilang. Okey dia kata waqrahat rawal rawa, rawa asramu dan telah meriwayatkan al asram uh, an Abdullah bin Rawaha dari Allah bin Rawaha annahu kana annahu kana yukabbiru ila ila uh, yukabbiru ila yubakkiru ila al jumuati daripada Abdullah bin Rawaha bahawa beliau dahulu awal atau segera kepada jumaat okey pada jumaat wa yakhla'u na'laihi dan dia tanggalkan dua kasutnya Wayamshi hafian dan dia berjalan dalam keadaan berkaki ayam. Yaktasiru fil mashihi dan dia memendekkan pada langkah-langkahnya. Okay, pada perjalanannya. Ini yang datang daripada Allah bin Rawaha perbuatan berkenaan. Namun dia kata, wa ma jaa an Zaid an Zaidin amsalu Shayin fi muqaranatil khata muqarabatil khata wa asahu dan apa datang daripada perbuatan Zaid bin Sabit ya, okay, lebih Uh, lebih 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 amsal uh, ada adalah perkara paling uh, paling elok atau paling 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 di, uh, uh, tepat atau apa uh, bagus pada perbuatan memindikkan langkah kaki uh, dan juga paling sahih itu perbuatan itu lafaz yang ma yang mauquf kepada Zaid bin sabit tu yang paling betul, betul yang lain semua tu ada masalah okey okay. okay, aku kuliah dia kata walihtifau perbuatan berkaki ayam la dalila yasihu ala masyru'iyati tidak ada dalil terhadap uh, kesahihan di syariatkan ia tapi sebenarnya dalam sunan abi daud uh, ada hadis yang nabi suruh sekali sekala untuk seorang tu berjalan dalam keadaan berkaki ayam nahtafia di dalam hadis uh, sunan abi daud hadis nombor 4160 nak tunang kosong yang mana para, apa, apa Nabi SAW dia, dia perbuatan ni apa kat, kat, apa, apa, uh, daripada Abdullah bin Buraidah Abdullah bin Buraidah so dia, dia memang ada dia, dia kata berkenaan dengan bahawa Nabi SAW menyuruh mereka sekali-sekala sekali-sekala untuk berjalan dalam keadaan berkaki ayam ok tapi jadilah benda ni apa dibahaskan eh Okay, wal inti'alu afdalu. Namun perbuatan ber, berkasut itu, bersepatu itu lebih afdal. Kenapa? Li umumil adillati kerana umum dalil-dalil. Minha di antaranya maja fi sahih apa yang datang sahih sahih Bukhari eh. Ana kata istakthiru uh, sahih sahih uh, Muslim Muslim 2096. Sahih Muslim 2096. Nabi kata istakthiru minan ni ali perbanyakkanlah itu ber, berkasut Okay, untuk berkasut. Fa'inna rojula kerana seorang lelaki itu uh, la yazalu rokiban berterusan dikira menunggang mantak ala selama mana dia memakai kasut. Dia pakai kasut itu dia dikira macam menunggang. Ha, dia kata apa untuk supaya pakailah kasut. Okey. Wa in masya kalau tapi kalau orang tu berjalan dalam keadaan berkaki ayam, kaifal okay, aslu al jawaz maka asalnya dia adalah harus Ha, su'ilah su'ila telah ditanyakan anda di Abbas in, Mengipar itu Ibn Abbas Faqala maka beliau berkata La baksa maka tak mengapa Boleh buat Sekali-sekala Sekali-sekala macam ikut hadis Nabi yang Pak Sultan Kosong Abu Dawud tadi pun Sekali-sekala bukan menjadi kemestian Tiap-tiap hari Datang ke masjid lah tu Waktu jauh sampai ke masjid kan basuh kaki pula Dia berkenaan dengan pakai kasut ni kan ha, Jadi kita ni jugalah Tapi uh, realiti dia Ha, untuk berkaki ayam sekali-sekala tu tak salah. Tapi nak kata dia sebagai benda mesti buat, ha, itu tidaklah menjadi kemestian. Okey baik. Apalagi jalan ke masjid, apalagi jalan ke masjid. Okey kemudian sambung. Wa kullama wa kullama ba'dudal insanu anil masjidi dan setiap kali mana jauh. Setiap kali mana jauh. Seseorang insan daripada masjid, fahuwa a'damu ajra, maka dia lebih besar dari segi pahala. Likasrati hutahu kerana banyaknya langkah-langkahnya. Uh, lima rawa muslimun kerana apa dia Imam Muslim min hadis Jabirin daripada hadis Jabir bin Abdullah Jabir radhiyallahu anhu qala rasul qala rasulullah qala rasul rasulu, sallallahu alaihi wasallam apa sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Bani Salimah kepada Bani Salimah Lama aradu apabila mereka ingin ayakrubu mana ayu ayu qarribu mana minal masjid bila mereka nak dekatkan dekat rumah mereka ke masjid sebab so, kan Madinah ni kan, kan sekarang ni kita nampak macam itulah. tapi kalau dulu yang tempat kosong yang apa keliling masjid Nabawi tu ada tempat kosong-kosong ha, dengan saiz masjid sebagainya jadi so, ada Bani Salimah ni dia nak duduk dekat masjid kerana nak dekat dengan Nabi SAW maka Nabi kata ok uh, Nabi kata Ya Bani Salimah wahai Bani Salimah dia rukum. mana kekallah kamu pada tempat rumah tinggal kamu tuktabu asarukum akan ditulis jejak-jejak langkah kaki kalian diarukum, kekallah kamu di rumah kalian kekallah kalian di rumah kalian tuktabu asarukum akan ditulis kesan kalian ini macam awal surah yasin kan apa berkenaan dengan tajuk orang tubuh asarukum, nak kami tuliskan akan jejak-jejak mereka dan apa kita buat ni semuanya tertulis oleh Allah Taala langkah kaki kita. Jadi Nabi kata kepada mereka, tak payah datang dekat tapi kamu datang ke masjid tu langkah kamu akan ditulis oleh Allah Subhanahu Wa Taala. itu semua tu adalah nilaian bagi pahala tambahan. Baik. Wa ini tabasan nasu. Wa ini wa ini tasaban nasu uh, muqarabatul khata muqarabatul khata jika menginginkan pahala mengira pahala atau men, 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 apa, uh, berharapkan pahala seorang insan tadi mukarabatul uh, mukarabatul dalam perbuatan memindikkan langkah. Ya kalau kita langkah besar mungkin 10 langkah. Kita langkah kecil dapat 20. Jadi perbuatan memindikkan langkah tadi jadi. Okey, kalau seorang insan dia kata mengharapkan pahala dengan perbuatan memindikkan langkah min ghairi fawati syai'in min as-salah dengan tanpa dia terlepas, dengan tanpa terlepas sesuatu daripada solat fa innahu yujaru ala zalika bi maka semuanya dia akan diberi ganjaran di atas itu dengan izin Allah fa fadlullahi wasiun kerana kelebihan Allah Taala tu amat luas ini sebenarnya kalau kita lihat ada orang tanya saya dia kata betul ke ada sahabat yang pusing lari uh, dia rumah dia dekat jadi dia jalan pusing-pusing untuk dapatkan lebih banyak pahala uh, jawapannya tak ada tak jumpa hadis tu macam tu Rifi pun tak jumpa hadis tu. Untuk sengaja dari tempat lain untuk kononnya dapatkan pahala lebih. Ha, tapi macam kes dalam pergerakan tadi dia pendekkan lafaz langkah dia supaya dapat lebih pahala atau tajuk-tajuk yang insya-Allah kelebihan Allah Taala dia akan dapat. Okey, baik. Kemudian berikutnya addu'a wa dhikru a'indal al-khuruji ila as-salah. Doa dan zikir ketika keluar kepada solat. Dikatakan lam yathbut an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khabarun fi khurujil insani min manzilihi ila al masjidhi aw ghairihi biduain muayyanin. Tidak sabit daripada Rasulullah sallallahu wasallam, satu khabar uh, pada keluarnya insan dari rumahnya ke masjid atau kepada selainnya dengan doa yang tertentu. Tak sabit eh. Wa ma jaa fi hadha an Abi Dardak dan apa yang datang dalam perkara ini daripada Abu Darda wa ghairu beliau min hadis ummi salamata iaitu daripada hadis ummi salamah <Sukai> anna nabiy sallallahu alaihi wasallam wa nabi sallallahu qala baginda bersabda allahumma inni a'udzubika an azilla au uzalla au adilla au apa panjang kan doa tu ya allah taala ya allah aku lindung engkau daripada aku menggelincirkan atau digelincirkan atau menyesatkan atau disesatkan And so on sampai habis doa dia Okay Ila akhir khabar Sampai akhir khabar Dia kata Maka hadis ni sebenarnya dia kata Fa'innahu la yathbutu Dia tak sabit Kenapa? Fafi isnadi nasa isnad Dia ada asya'bi as An ummi salamata Daripada ummi salamah Asya'bi as daripada ummi salamah ha, Ni masalah dia Sebab apa? Walam yasma' minha Sedangkan Asya'bi as tak dengar daripada Daripada ummi salamah Ni sama macam hadis tentang apa 10 ayat uh, al-baqarah uh, apa ayat sekian sebagainya kan itu sebenarnya hadis tu sama juga asy'abi As daripada ibnu mas'ud pun tak sabit sebab As asy'abi tak pernah dengar daripada ibnu mas'ud ni benda kadang-kadang benda ni ani panggil kecacatan yang tersembunyi pasal, pasal balik pada asal i eh, kita nak letakkan hukum bila letakkan hukum kita perlukan kesahihan kalau ni fadhail amal tabahan lain tajuk lain tapi ini dah kira macam kita nak letakkan sebagai satu peraturan. Awak pergi sini macam kita masuk rumah kosong. Quran suruh bagi salam. Kata diri kita. Nah, jadi maksud dia ada ada adab yang tertentu bahkan daripada Al-Quran sendiri datang adab berkenaan. Dan ini nak kata adab datang daripada hadis Nabi dan masalah kesahihan tu penting. Sebab masalah dia Asy'abi as perawi hadis dikatakan tabi'in tu dia tak dengar daripada ummi Salamah. Maka tak dengar daripada Ibn Mas'ud. Sebab tu yang kes yang baca ayat, 10 ayat Al-Baqarah ni, 10 ayat sekian, berapa ayat sekian kan. Sebenarnya benda tu bukan. Ha, sebab tak sabit kerana Asyabi As tak dengar daripada Ibn Mas'ud. Jadi Asyabi As tak dengar daripada Umi Salamah. Walam yasmak min Dan dia tak dengar daripada Umi Salamah. Okay, faya kunu, faya kunu sanadu, maka jelas sanad kat sini, mungkotian, terputus. Wa min syara'iti sihati alitisal. Sedangkan di antara syarat uh, kesayahan adalah bercantum. Kalau tak bercantum, macam mana? Okay. Muka alal inkita'i Ali Ibn Madinah telah menyatakan uh, telah mendafas atau menyatakan dengan dengan teks terhadap terputusnya itu sanad berkenaan uh, Ali Ibn Madini guru Imam Bukhari Ali Ibn Madini guru Imam Bukhari dia sendiri kata macam tu Wa in kana qad qala al hakim sekalipun telah berkata al hakim an-saburi fi mustadrakih dalam kitab mustadrak beliau ha, dia kata apa an, -ha, an hadal khabari ini khabar ini dia kata apa hada hadithun sahihun hadis yang apa Allah ini a'udzu min az azilla al uzalla tu yang kata daripada Syakbi daripada Ummu Salamah Imam Hakim pernah cuba pertahankan dia kata hada hadithun sahihun Hadis ini hadis yang sahih. Ala syarti asy-syaikhain. Ini di atas syarat dua syekh itu Bukhari Muslim. Walam yukhrija yukhrijahu namun kedua mereka tidak mengeluarkan hadis ini. Rubbama tawahama mutawahimun dan barangkali kata hakim lagi. Dan barangkali akan terkeliru, akan rasa sangsi, orang merasa sangsi. An-Nasya'biya lam yasma min Ummi Salamata. Bahawa Asy'bi tak dengar daripada Ummi Salamah. Walaisa kadzalika kata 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 apa kata uh, Imam Hakim namun ia tidak sedemikian fa innahu dakhala ala aisyata wa ummi salamata kan dia ada masuk menemui aisyah dan ummi salamah jami'an uh, sekali gus thumma aktsar riwayati anhuma jam, jami'an kemudian uh, dia kata riwayat kebanyakan riwayat daripada mereka berdua itu aisyah apa aisyah dan ummi salamah adalah sekali gus bersama-sama So dia cuba untuk menangkan lah Dengan maksud tersebut Tetapi saya Syekh Abdul Aziz Tarifi jawab Fa inna hadha Qad khalafahul hakimu nafsu Maka sungguhnya ini yang, yang hakim cakap ni Telah menyanggahinya hakim sendiri Dalam kitabnya Fi kitabihi Ulumul hadis kita ulum hadis dia dia tak setuju dengan Umi Salamah dengan apa Syakbi dengar daripada Umi Salamah. Wahada kita uh, kitab allafahu alhakimu fi quwwatihi dan kitab ni kitab ulum, ulumul hadis ni dikarang ia oleh Imam Hakim dalam ketika kekuatannya qabla ay sebelum dia jadi tua. Yang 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 mustadrak ni kemudian dia kan kadang ada ada para ulama. Karangan awal dia lebih diterima berbanding karangan kemudian. Pada ini ketika ni macam Az-Zahabi karangan dia ketika dia muda berbanding karangan dia tua. Karangan ketua dia lebih diterima. Kadang ketika muda tu dia macam ni sikit. Ha itu itu contohlah. Memang ada. Tapi macam Imam Hakim ni, kadang ketika muda dia kuat, eh, ketika tua dia masalah. Bagi kita kata memang manusia ni uh, akhir hayat masing-masing tak sama. Ada orang makin tua, dia makin matang, dia juga makin kuat apa ingatan dia sebagainya. Tapi ada orang yang uh, makin tua makin lupa dan nyanyuk Bagi tak besar dengan cara yang serupa dia tak tua dengan cara yang serupa jadi benda tu menyebabkan kat sini dia kata, kata macam kata oleh Syarul Tarifi dia kata, kata-kata hakim sokong hadis tadi dia sendiri tolak dia sendiri tolak okay. jadi dia kata dia karang kitab ulumul hadis ketika dia kekuatan dia masih kuat uh, dan juga sebelum dia jadi tua kemudian waktu uh, tusi uh, tusi waktu al-ghaflat al-ghaflatu dan ditimpa dia dengan ke, kelupaan kelalaian okey apa dia kata dalam kitab ulum hadis asy'biu lam yasma' min aisyata asy'bi tak pernah dengar daripada aisyah tadi kata aisyah dan juga ummu salama dua-dua sekali asy'bi jumpa ha pergi kat sini dia cakap dia dia kata asy'bi tak dengar daripada ummu salama okey di sini tajuk yang kita sebutkan berkali-kali berkenaan kecacatan tersembunyi bagi orang yang tak belajar tak belajar apa tak, tak tahu perkara ni dia akan kata eh Aisyah bin Sikah kot Ummu Salamah Sikah kot kenapa tak boleh terima Aisyah Sikah kot saya dia percaya kot nama tu ada tapi pasal ni benda ni yang dia bagi kecacatan tersembunyi yang tak diketahui kecuali oleh para ulama hadis kadang kadang orang A mati orang B hidup <guruh> orang B mati atau orang A tak keluar daripada tempat sekian macam kes yang apa bila geng-geng apa apa bidah ah ni cuba untuk gunakan kisah uh, a Imam Syafi'i rahimahullah telah ambil berkat dengan minum air basuhan baju Imam Ahmad. Sebenarnya orang ada masalah dalam mencari ni ada kita kita tabarruk. Kita tabarruk dia ada bincang tajuk ni. Dia kata sebenarnya bila kita bincang tentang nabi betul para sahabat buat dengan nabi ambil berkat dengan apa rambut baginda ailio baginda sebagainya memang nak dia buat tapi lepas daripada nabi wafat tak kelihatan perbuatan tadi dibuat oleh para sahabat antara satu sama lain contoh dia kalau ikutkan orang paling mulia umat ini lepas nabi SAW adalah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu tapi tak ada seorang pun di kalangan para sahabat yang ada ketika zaman berkenaan bertabaruk dengan Abu Bakar. Ambil berkat dengan air liur bakar ke, bulu ke Abu Bakar ke, tak ada. Sedangkan kalau kita fikir balik, Abu Bakar ni lebih lebih afdal, lebih utama berbanding mana-mana wali yang ada pada zaman mana-mana masyarakat Islam kita. Tak ada siapa boleh letakkan orang tu lagi tinggi daripada Abu Bakar. Omar, Osman, Ali, ada baki enam orang lagi yang diberita gembira syurga oleh Nabi SAW juga ahli badar muhajirin awal ansur awal dia orang adalah orang yang paling mulia tapi mereka tak ada macam eh tolong ni sikit no, tak buat jadi memang tak ada tau nukilan daripada, daripada para sahabat Nabi mereka mengembekat satu sama lain sebab Nabi tak ada Ambil Abu tak ada Omar tak ada Sedangkan tak ada siapa Boleh tandingi Abu Bakar dari segi Tajuk apa tajuk keakraban dengan Nabi keberkatan lah kalau ada kata adalah manusia berkat mestilah bakar lah tapi tak ada siapa buat maka sebab tu orang terpaksa cari cerita lain tu yang keluar cerita kona Imam Syafi'i Rahimahullah dia hantar anak murid dia Ar-Rabid bin Sulaiman pergi ke Baghdad berjumpa Imam Ahmad dengan satu keping surat bila-bila Imam Ahmad bin Hanbal buka surat berkenaan Dia tanya dulu kepada ar bin Sulaiman Kau baca tak surat ni? Dia kata tak Jadi buka lah buka-buka dia baca dia nangis so, Dia kata dalam surat berkenaan tertulis Imam Syafi'i kata uh, Dia jumpa Nabi Nabi kata suruh beri salam Kepada Imam Ahmad Kemudian uh, uh, Suruh bersabar Dia akan diuji dengan Tajuk Quran Makhluk Imam Ahmad bin Hanbal Uh, nangislah. Kata Nabi salam kat dia. Imam Syafi'i cerita. Maka lepas tu dia pun tanggalkan baju dia, dia bagi pada Ar-Rabi' bin Sulaiman. Sebelia Ar-Rabi' bin Sulaiman, Ar-Rabi' bin Sulaiman ni pengarang kitab uh, dia dia kira perawi kitab Al-Um. Kitab Al-Um yang tu antara perawi dia adalah Ar-Rabi' bin Sulaiman. kena kenal ni anak murid Imam direct ni. Okey, jadi dia pun baliklah ke Mesir uh, dia, kepada Imam dengan baju tersebut. Imam Syafi'i pun uh, tanya pada dia apa yang Imam Ahmad cakap. Kemudian uh, Imam Syafi'i suruh dia rendam air berkenaan dan dia baju berkenaan dengan air dan diminum. Dia problem kat sini. Orang yang disebut nama ni semua tak ada masalah. Tetapi Ar-Rabid bin Sulaiman tak pernah keluar daripada negeri dia pergi ke Baghdad. Ini ulama hadis dia tahu kalau kita biasa macam eh baguslah ni apa masalah dia bila masa bila kita tanya balik, Arab bin Sulaiman ni siapa dia? Anu Muhammad Syafi, i. betul? Dia pernah pergi Baghdad ke? Tak ada. Tarikh satu, memang dia tak keluar. Imam Az-Zahabi kata, dia bukan orang yang suka berkelana. Maka dia tak pernah sampai ke, ke Baghdad. Maka Khotib al-Baghdadi, ketika kan kita tarikh Baghdad, dia tulis, dia kata, aku akan tuliskan siapa yang pernah datang Baghdad. Tapi tak termasuk dalam nama-nama berkenaan Ar-Rabiq bin Sulaiman. Ha, so, natalah masalah kat situ. Ini kecacatan tersembunyi pada orang yang tak belajar hadis. Eh, betul lah tu. Tapi orang belajar hadis, kita cek dulu. Datang mana? Siapa orangnya? Ada ke cerita yang tadi? ini contoh simple je. Macam ada penipuan berlaku dalam masyarakat oleh kumpulan-kumpulan sesat ni yang kita perasan orang, orang awam tak tahulah. Ha, tapi kalau kita tahu macam ni, ni, ni maksud dia. Jadi jadi hakim An-Nasaburi ketika dia cuba nak menangkan doa keluar rumah tu sambil berkata bahawa uh, siapa yang tak setuju Syakbi dengar daripada Aisyah dan Ummu Salamah orang tu silap. Tapi dia sendiri pernah kata bahawa uh, Syakbi tak pernah dengar daripada Aisyah. Ah ha, ini tapi benda ni dia bukan dia dia mungkin sempat zaman hmm. tapi tak sempat macam macam Hasan Al-Basri. Dia tak pernah dia, dia lahir kat Madinah dia lahir Tahun 23 ke 22-23 Sebut dalam berdekatan dengan Omar punya kematian Di Madinah Tapi dia tak pernah Pergi duduk dengan Ali So riwayat Hassan Basri kepada Ali Semuanya palsu Dia tak pernah Bila Hassan Basri kata Kau Ali Habis Habis Tak boleh pakai nah, Ini benda yang kadang-kadang para ulama tahu daripada masyarakat Islam kita di Malaysia ni kan Kadang-kadang benda ni kita tak perasan tau Ada Saya saya kenal orang Yang tak pernah keluar Melaka Semua hidup dia Dia keluar Melaka tu bila nak kahwin Dia tak keluar Umur 30 lebih lah ketika dia keluar tu 30 lebih tu pasal apa Keluarga perempuan kata datang sini Awak nak kahwin dengan anak kami kan ha, Datang sini Dia keluar Melaka Untuk pertama kali semua hidup Dia tak pernah keluar Melaka Contohnya Tapi benda ni siapa yang tahu Nah, saya saya tahu mari kalau ada orang cerita, eh aku jumpa dia kat KL, bohonglah. Tak unless sekaranglah sekarang iyalah sekarang, yelah, dia keluar. Dia tak pernah keluar sebelum ni. Ha, itu contoh benda macam ni, kadang-kadang benda yang dia bagi kecacatan tersembunyi. Yang yang diketahui oleh ulama hadis, orang awam tak tahu. Kita memang depending pada perkara ni semata-mata kepada kata-kata mereka. Pada orang yang tahu tentang pertemuan atau ketidaktemuan seorang perawi dengan perawi lain kadang kan sezaman tapi A tak pernah pergi B macam itulah Arawi Ar bin Sulaiman dibawa cerita tu macam pandai-pandai tengok -pandai. imam Syafi'i minum air <laughs> air baju imam Ahmad eh, dia cerita tu untuk bawa tok guru dia punya air pula air bulu dia pula bulu ni bulu sekian bulu sekian dia nak bawa cerita dia tapi dia cerita situ Ulama telah beramal dengan perkara ini. Masalahnya riwayat itu tidak sahih. Awak pakai apa? Awak nak gunakan cerita, macam cerita-cerita boleh. Macam kes macam GISB ni kan, yang kes bulu tu kan. Benda tu sebenarnya pada sudut geng-geng yang beramal tarikat memang boleh je. Cuma pasal figure yang dipilih oleh GISB, Abuya ataupun lepas Abuya dah tak ada bulu tak ada simpan, dia ambil yang ICO e sekarang. Nasaruddin tu dan isteri dan sebagainya terkejut kita lepas <gat> tu ada ustaz tu dia kata apa tak salah kita ambil apa tabaruk dengan ulama dia benda ni betul kalau kita buka kita tabaruk dia bincangkan benda ni ada di, di, disuarakan oleh Ibn Hajar Asqalani lepas menceritakan berkenaan dengan dambut Nabi dia kata tak mengapa untuk bertabaruk dengan kesan-kesan orang soleh tapi benda ni ditolak oleh para ulama sebab perbuatan para sahabat sebab para sahabat siapa lebih soleh banding Abu Bakar tak ada. Lepas tu Abu tak ada, Umar pula. Siapa lebih soleh banding Umar? Tak ada. Jadi kalau dia kata para sahabat ketika tu tinggalkan bertabaruk dengan kesan-kesan data tubuh badan orang-orang mulia di kalangan mereka yang orang mulia yang tadi mengatasi semua wali-wali dekat dunia ni dapat ulama mana sekalipun dan kenapa kita kena buat sebab orang anggap para sahabat anggap bertabaruk ini dengan Nabi saja. Macam mana Nabi ada perkara khusus Kawin lebih empat Itu untuk Nabi Tabaruk Untuk Nabi je Itu maksud kenapa diorang tak buat Jadi kita kadang-kadang dalam perkara ni Kita perhatikan banyak orang macam Terkeliru Dia kata ada ulama' kata boleh ha, Ulang balik AADK tak jadi tajuk Ada ulama' kata boleh Then you have to get dalil Memang betul lah kita kata Ibn Hajar sekolah ni kata ya Tapi benda berkenaan dengan Idea atau pendapat beliau sendiri dan beliau sebagai manusia Boleh salah boleh betul Pada pada ketika betul-betul agama -betul, betul -betul kita Dia tersilap Biasalah benda tu akan timbul pada masalah dalil Berdasarkan kepada dalil para sahabat Tidak pernah bertabaruk dengan Abu Bakar Tidak bertabaruk dengan Umar Tidak bertabaruk dengan Uthman Tidak bertabaruk dengan Ali ha, Syiah buatlah Para sahabat tak buat Sedangkan mereka lebih perlukan Kepada keberkatan itu Banyak orang lain nak berperang nak sekian sebagainya kan kenapa tak, tak ni abu wakaf pegang seorang sikit tak ada ha ini ini kita kata kena jaga banyak orang tak perasan tentang masalah a uh, panggil apa uh, tabaruk tadi sebenarnya uh, di sisi para sahabat dia khusus untuk nabi saja okey baik wa fi kitabih ulumul hadis apa dalam kitab beliau kitab imam hakim uh, az-zaburi dalam kitab beliau ulumul hadis tu adaku mimma qalahu fi kitabihi al-mustadrak lebih teliti kitab beliau ulum hadis tu apa beliau kata di situ lebih teliti berbanding apa yang beliau katakan ia dalam kitab mustadrak iaitu kitab mustadrak ni kitab yang imam hakim dia nak kumpulkan hadis-hadis yang syarat bukhari syarat muslim tapi mereka dulu tak keluarkan tu panggil mustadrak nak cek-cek balik ada yang betul Bukhari Muslim terlepas sebab syarat tu maksud dia perawi yang Bukhari terima guru dia Bukhari terima tiba-tiba dengan syarat yang sama kat sini tak ada ha, ini terlepas ha, tapi dalam masa sama itu apa cubaan beliau uh, tidak tidak kuat sebab tu kitab Mustadrak Hakim ni tak mengatasi uh, sifat bu kitab Bukhari Muslim pun walaupun dia cubalah untuk Uh, kritik ataupun apa datangkan dengan tengok Bukhari tak keluarkan tapi ini syarat dia tapi tiba, tiba check balik rupanya ada kes-kes macam ni lah yang terpencil yang maksud dia dia kata hadis ni syarat Bukhari Muslim tapi Bukhari Muslim tak keluarkan sebab Asyabi tak dengar daripada Umi Salamah nah, itu itu base asal dia jadi walaupun, walaupun dia cuba tapi ada uh, ni jadi tapi kritikan dia dahsyat memang darah kotni macam ni kan bila dia kritik suai muslim dia kritik ni, dia kritik tu. Kritikan dia dahsyat ketika dia masih muda kot. Bila dia buat kitab, ah ha, dia, dia jadi tak, tak tak capai tahap yang dia tegur kepada imam imam yang sebelum dia. Ha, ini banyak kena faham. Ha, yang contoh jadi dalam tapi kita ulama hadis dia lebih teliti dan lebih lebih kuat berbanding apa yang ditulis dalam kitab Mustadrak beliau. Okey. Warawahu Ibnu Adi dan hadis ni yang kita bincangkan ni telah diriwayatkan Ibnu Ibnu Ibn Adi dalam kitab uh, kami fi du'a rijal an an muja an mujalidi daripada mujalid an syabi daripada syabi anil harith daripada al harith an ali daripada ali qala beliau berkata kana an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lalu nabi sallallahu alaihi wasallam idza kharaja min baiti bila dia keluar dari rumahnya qala baginda bersabda bismillah dengan nama Allah Allahumma ya Allah inni a'udzubika aku berlindung dengan engkau an azilla au uzalla an azilla au udalla au uzlima ai azlima daripada aku azilla menggelincirkan au adilla atau menyesatkan au azlima atau mengzalimi ha, dia kata ada riwayat lain ada khabar namun kata Syekh Abdul Tariqi wala yasihu tasahih juga ha, ini ini ni cara perbahasan eh Okey. Okay. Wa amma ja hadis Anas bin Malikin. adapun apa yang datang hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu, fi ma rawahu tirmuthi. dan apa yang dikatakan Imam Tirmidzi wa Nasa'i dan Nasa'i wa ghairu dan selain mereka berdua min hadis Hajjaj an Ibnu Juraij an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talhata an Anas bin Malik. Okey, dia kata daripada hadis Hajjaj daripada Ibnu Juraij daripada Ishaq bin Abdullah bin Abi Talhata daripada Anas bin Malik anna nabi wa nabi sallallahu qala ya, idza kharaja dia baginda keluar min baiti daripada rumah baginda uh, dia kata rumah baginda qala baginda bersabda bismillah dengan nama Allah tawakkal tu ala Allah aku bertawakal kepada Allah wala haula wala quwwata illa billah dari ke, keupayaan kekuatan tiada upaya kecuali Allah fa yuqalu maka dikatakan kepada kepadanya kaifa laka bi rajulin macam mana kak engkau dengan seorang lelaki qad kufiya wa hudiya wa yang dia telah dicukupkan dihidayahkan dan dilindungi okey hadis ni fa inna hadithun gharibul munkarun hadis ni gharib jalan perbuatan dia satu je dan dia mungkar bertentangan dengan yang lebih kuat daripada dia tafarrada bi ibnu jurais bersendirian keluarkan hadis ni ibnu jurais an ishaq ibnu ishaq Uh, bin bin Abdullah bin Abi Talha okey uh, dia kata An Ishaq An Anas bin Anas walam yasma'hu Ibnu Juraj bin Ishaq namun ia tak didengar ia oleh Ibnu Juraj daripada Ishaq Kamana nas so ala dalikal bukhari macam ni dinaskan itu oleh bukhari bukhari cakap macam tu dekat sini dia dia bukan cakap lemah tak sahih eh? ni suka dia tapi dia bawakan kata-kata para ulama yang pengkritik hadis yang kata hadis ni tak sahih siapa Bukhari siapa Ali al-Badhini so dia bukan datangkan dengan idea dia sendiri banyak orang mungkin salah faham dia kata macam oh semua dia sahih tak dia bagi tahu ni apa yang Bukhari cakap Supaya orang yang dengar tu ambil perhatian ha, pasal Bukhari ni cakap jadi dia kata apa kata uh, Imam Bukhari naskah uh, kata ni Bukhari dia kata fakat Sa'alahu al-Tirmidhi telah bertanya kepada beliau Imam Tirmidhi kama fil ilal macam mana kita ilal agar iman tumudi eh faqala maka iman tumudi kata mungkin dia kata hadatsuni mereka cerita kepadaku an yahya bin sa'id tabri bin sa'id ani bin jurayj dapat ibnu jurayj bi hadis hadin ahli wala arifu li ibnu jurayj an ishaq bin abdullah bin abi talhata ghayra hadal hadis dia kata, uh, dia kata aku tak tahu untuk Ibnu Juraish daripada Ishaq bin Abi Abdullah bin Abi Talha selain hadis ini wala arifu lahu minhu namun aku tak pernah tahu Ibnu Juraish dengar daripada Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha dan cakap yang tu Imam Bukhari sini cakap baru tak pernah dengar adanya riwayat daripada orang A ke B dan ini ini bila Imam Bukhari cakap yang tu anda kena faham dia punya riwayat dia punya hafalan kuat hafalan Bukhari bukan macam hafalan kita Dulunya penduduk uh, apa uh, Iraq. bila Imam Bukhari sampai don test Imam Bukhari tau dia bagi 10 orang setiap orang ada 10 hadis tapi hadis-hadis mereka ni diterbalikkan mana orang A baca 10 hadis dengan sanad B baca 10 hadis 10 orang baca 10 hadis bila semua baca pada Imam Bukhari semua Imam Bukhari kata aku tak, aku tak kenal hadis ni aku tak kenal hadis ni betul orang kita coy dia tahu lah Ha tapi Imam Bukhari tambah dengan tunjukkan mereka hadis pertama orang ni, hadis kedua orang tu. Hadis kedua orang ni, hadis ketiga orang tu. Dia dia terbalik-terbalik ke balik. Sampai betul semua. Betul semua sekali eh. Semua orang dikembalikan balik kepada matan dan sanad tu kepada tempat dia. Ha itu Imam Bukhari punya ke kekuatan. Bila dia kata aku tak tahu tu jangan kita anggap macam kita lah yang kata macam ada geng-geng apa geng-geng apa waktu uh, sekali dulu dia uh, dunia pentakit hadis pentakit hadis eh? bawa, uh, bawa KDN buat perjumpaan dekat Ilim 2017 sebenarnya dalam perbahasan tu ada pembentang pembentang pertama dia bawa lah dia kata Iyak Ulmudin ni antara kitab penyebab kepada penyebaran hadis palsu dalam masyarakat dan dibawakan Imam Azhar Habib punya hukum tentang Hadis tu kan dia kata la aslanahu. Jadi ada orang daripada kalangan geng aswaja ni, dia bangun dia kata, "Ah tuan, hadis tu tak jumpa, mungkin tak jumpa lagi. Ada tempat lain kau jumpa apa tak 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 dijumpai oleh ulama tadi." Jadi penceramah tu kata apa? "Kalau para ulama tak jumpa, tuan jumpa tunjukkanlah kat mana." <laughs> ya yeah, serius. Bila para ulama kata la aslanahu tengok siapa yang cakap. Kalau saya cakap, bolehlah reject. Ibu Khori cakap kita boleh main macam tu Gila ke? Oh tak boleh Tengok siapa yang yang kritik Pengkritik tadi siapa? Sebab so, orang-orang ni dia punya hafalan dia Apa makhluk asing macam Dr. Kamilin kan Dia buku tuliskan, kan Ahli hadis ni makhluk asing Memang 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 alien Pelik Macam dia boleh hafal hadis tadi kan Ini ini benda yang patut kita ketahui So bila Imam Bukhari kata Aku tak tahu untuk dia dengar daripada mana Ibnu Juraij dengar daripada uh, apa daripada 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 Ishaq bin Abdullah bin Abi Talhah. Hanya kita macam dia tak jumpa ada kot. Ya itu. Okey. <tik> Wa kadzalika demikian juga nasu alaihi darqutni dalam menyatakan demikian darqutni kama fi kitab bin kitab beliau al ilal qala beliau berkata as sahihu yang sahihnya an nabru juraij ibnu jurajin lam yasma'hu min ishaq dia tak dengar hadis ni daripada Ishaq bin bin, bin Abdullah bin Abi Talha ha, tu semua ni para ulama' pengkritik hadis Darukuddin pun kuat juga tapi bila dia buat kitab sunan sunan dia tak dapat kedudukan macam Bukhari Muslim, Bab kritik dia kritik kritik Muslim punya hadis ni kita salah lah sekian tapi ketika dia buat kitab dia tak jadi Allah Allah, ni Allah Ta'ala punya kelebihan beri pada Bukhari Muslim baik Wa amma qawlu Tirmidzi, ada pernah kata-kata Imam Tirmidzi, fi sunanihi dan sunan beliau, hada haditsun hasanun sahihun gharibun. Dia kata hadis ini hadis yang hasan, sahih, gharib. Okey, la na'rifuhu dan kita tak tahu ia hadis ni illa min hadzal wajhi. Kecuali daripada rupa sini je. Tak ada rupa lain. Maksud dia riwayat ini je, tak ada riwayat lain. Ha, maka dia kata apa? Faqad yuqalu. Okey maka dia kata, maka telah dikatakan innahu uktufira al-inkita ok, hadis ni memberikan gambaran tentang putus Di likaulil hadis fil fada'il, dan hadis ni dalam uh, tambahan, mungkin kata-kata Imam uh, Turmudi tadi pasal hadis ni lebihan, hadis fada'il amal, maka dia kata tak apa tapi dari ni, memang hadis ni memberikan gambaran tentang terputus sebab orang ni tak dengar dia orang ni siapa kata, ulama-ulama hadis semua kata tak dengar tak dengar tadi mungkin ke, tak belajar sekali ke tak pernah jumpa ke banyak sebab walaupun sezaman eh walaupun mereka sezaman macam saya kata Hasan Basri tak pernah lewat daripada Ali walaupun mereka sezaman tak sempat Okey baik dia kata warawa al-hadis al warawa al-hadis ha? al-hakim Dari kan hadis ni Imam Hakim an Atta bin Yasar daripada Atta bin Yasar an Suhail ibni Abi Saleh an abihi daripada bapak dia an abi hurairah daripada abu hurairah anhu ya yeah. uh, dia kata qala dia kata kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawannya rasul sallam lawannya rasulullah sallam uh, yaqulu idha kharaja min baitihi berkata bila baginda keluar dari rumah baginda bismillah dengan nama Allah la haula wala quwwata illa billah tiada kekuatan dan tiada keupayaan uh, tiada upaya dan tiada kekuatan kecuali dengan Allah at-taqlanu at at, at 'ala Allah bertawakal kepada Allah. Okey. Saya eh, pernah ada kata, kata itu. Wasahih yang sahihnya an hadis, hadis ni min qauli Ka'ab al-Ahbar. Maksudnya hadis ni daripada Ka'ab, Ahbar punya kata-kata. Mana dia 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 tabi'in eh. Ka'ab al-Ahbar bukannya sahabat dia tabi'in. So, dia kata kama rawahu Ibn Abi Shaybah ta fi musannafi macam diriwayatkan dia oleh Ibn Abi Shaibah dan Musana beliau. Bisa dan disuahi anhu dengan sana sahih Kepada Ka'ab al-Ahbar. Dan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey, baik. Uh, Alhamdulillah. Kita berhenti kat sini insyaAllah. Okey, baik. Uh, ada soalan? Nanti kita masuk pada niat. Macam mana? Uh, boleh? Boleh. Boleh. Are you Dia sebenarnya macam disebut oleh peguam kepada Dr. Mazhar dalam satu perbualan tu kan dia kata sebenarnya bila benda tu dijadikan sebagai uh, apa enactment ataupun perundangan pada pusat maka dia jadi aplikasi kepada boleh jadi pada negeri. Satu. Kedua, uh, kalau sebelum ni apa tak ada siapa berani macam kes apa sebut orang ni Wahabi-Wahabi kita -wahabi, boleh saman. Ha, kali kalau kata benda ini lepas ni dengan uh, RUU tadi tak ada saman. Okay. Selain dari itu juga sebenarnya kayak kita dapat lihat benda ni sebenarnya macam retaliation pembalasan semula yang dibuat oleh kumpulan-kumpulan yang dipanggil Aswaja ni yang mereka rasa tertekan sebab tahun 60-an dulu sebenarnya dah berhenti kita di Malaysia ni dengan apa ada dulu atau Tan Osman rahimahullah Zaman tu sebenarnya zaman di mana semua tarekat-tarekat di Malaysia ni dibantai. Mungkin zaman tu lah juga Osman Muhammadi diisytiharkan sesat. Tarekat Tal Tujuh dia. Banyak orang tak tahu. Sebab saya tengok macam perkara ni kan, dia tak nampak siapa buat kerja. Sebab sebab kita tak tak perasan. Kalau tahu tahun 80-an saya saya membesar tahun 80-an. Saya lahir 70. Saya lahir besar tahun 80-an. Saya perasan dekat televisyen zaman tu dipotong semua perkara-perkara khurafat dan tahyun yang akan dipotong saya ingat dulu kisah cerita apa tiga Abdul ketika Abdul Wahab mimpi bapak dia datang wahai anakku Abdul Wahab pergi jumpa Sulaiman Akhlakan kan potong zaman tu bab mimpi potong bab sekian potong jadi bila potong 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 zaman tu lah sebenarnya bila ditanya kepada uh, Jabatan Agama Islam tarikat mana nak ikut dia kata tarikat Muhammad SAW lah jawapan dia bata itu yang yang dijadikan sebagai peraturan tak ada tarikat yang terima. Lepas tu dia dapati sebenarnya bila bila benda tu berjalan, dia tak bebas. Ha, sebab tu sebab tu macam kes ha, bila bila tak bebas, dia orang sebenarnya nak bebas. Lah ni. Ha, nak nak supaya bila benda tu berjalan sebut Asy'ariyah Maturidiyah yang dia orang cara dia orang. Sebab ikut kepada Asy'ariyah Maturidiyah apa yang saya cakap tadi untuk menyokong perbuatan dia orang, contoh macam minta dekat kubur. Dan pergi melayu pada orang mati Pakai lambang capal Macam ada salib Kan orang pakai salib Kristian pakai salib Awak oh, pakai capal Dia nakkan benda tu buat je Sebab kalau dia kata benda tu tak berjalan Kalau kita, kita, ikut sunnah Kita akan buang dia punya amalan Ajaran dia akan tertolak Sebab tu dia orang bimbang Sebab tu sebenarnya ketika selama ni Lepas daripada kes Arkab diharangkan semua empat tu bila, bila kumpulan ni mula masuk dalam kerajaan dan juga memegang kuasa dan sebagainya kita dapati sebenarnya mereka tak boleh nak haramkan arkam punya amalan sebab serupa Ya ini rayu Abu Ya Abu Ya Ya ini pun ada Abu Ya Abu Sheikh Wahai Syekh Abdul Qadir Jailani Ya Ya Syekh apa Rifai Ya Syekh sekian Sama je Ya ini minta pada orang mati Ini minta pada orang mati Ya ini bergantung pada mimpi Ini gantung mimpi Ini buat zikir Tambahan Ini buat zikir tambahan mana penekanan tentang hadis sahih tak ada. ini pun sama. Beramal dengan hadis-hadis yang palsu, dhaif dan sebagainya untuk amalan-amalan. Sama. So tang mana nak haramkan? Sebab so, tu kita lihat sampai sekarang wilayah tak haramkan lagi arkam atau JSB. Dia tak boleh buat. Sebab dia keluarkan yang yang bagusnya yang saya adalah macam yang Selangor. Tapi Selangor ada sebab kenapa jadi. Aa, ada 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 sebab kenapa fatwa tu terkeluar macam tu ataupun keras. Bahkan maka kita dapati apa ketika apa fatwa tu dikeluarkan tertulis sebenarnya ada orang-orang yang tak terlibat geng-geng tarikat yang tak termasuk. Jadi sini contoh macam apa apa yang yang ditulis eh. Okey dalam dalam apa uh, apa keputusan tentang kuasa fatwa Selangor eh, yang dikeluarkan 3 Oktober itu panjang kan tapi dua perenggan akhir yang ditulis sepanjang cerita dia sebut ni dengar eh dia kata apa fahaman ajaran pegangan atau amalan GISBH dan rangkaiannya mempunyai ciri-ciri yang menyeleweng daripada ajaran Islam yang sebenar menurut pegangan ahli sunnah wal jamaah dari aspek akidah dan syariah. Tidak okay, stamp. Kemudian dia kata apa? Apa-apa variasi, apa-apa variasi bentuk, cabang mana-mana fahaman ajaran pegangan atau amalan baru yang mempunyai persamaan dengan semua di atas uh, semua yang JSB punya atau sebahagian daripada elemen-elemen fahaman JSB, okey uh, apa apa fahaman atau ajaran atau pegangan atau amalan ini amalan JSB adalah disifatkan menyeleweng dan bertentangan dengan ajaran Islam yang sebenar menurut pegangan ahli Sunnah Wal Jamaah uh, apa saja jenis Lepas tu kalau kita letakkan Aisyah sama Aisyah kat Bani dekat, dekat, dekat kubur Asyik, sekian Lepas tu ni Abu Ya Beza figure Beza orang je Lepas tu saya kata dengan kes tabaruk dengan bulu Benda ni geng-geng apa Aisyah kata tak apa Alasan dia Dia kata yang Arkam ambil tu ulama' ke tidak dia bukan masalah benda tu dibuat ke tidak oleh para sahabat kepada orang lain daripada Nabi ditumpukan kepada ada ulama kata boleh. Ha, dia buat. Tapi ha, jadi realitinya memang persamaan, memang tak boleh buat. Lepas tu orang sekarang ni macam macam kita kata cuba untuk lepaskan aru ini untuk supaya amalan yang mereka buat atau amalan yang mereka sedang amalkan atau bidaah-bidaah yang mereka sedang amalkan mereka nak kata boleh. Nah, contoh macam apa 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 uh, daripada mufti wilayah contohnya macam kes apa mandikan kereta dia kata harus Selangor keluarkan haram Selangor keluarkan haram Lepas benda terjadi kes kan Selangor keluarkan haram Tak boleh wilayah kata boleh Kata harus Macam mana? So kalau ni kata keserupaan tu ada Macam kalau kita tengok Muhaizat punya punya uh, Ajaran kan Dengan wilayah sama sekarang Mufti wilayah punya sama Tak ada beza Jadi benda tu yang sebenarnya Kebimbangan mereka Sebab so, kalau ni kata ikut kepada Ahli sunnah Wal jamaah punya pegangan Semua orang tu akan terkena tendang tapi kalau diorang kata tukar ahli sunnah jamaah tu masuk dia Asyairah Maturidiyah. Dia boleh masuk lah. Ahli wasalan lah. Ganti dekat apa? Dekat, dekat, apa? dekat Putrajaya adalah Allahu Allah Hak Allahu Allah Hak Allah Allah He He. Ha, semua sekali adalah Ha. Ini masalah dia. Itu je yang realiti dia. Ha. Cuma kita kata benda ni kita berserah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau zaman Abbasiyah dulu pernah berlaku penyempitan ikutan tu mesti ikut Mu'tazilah siapa kata Quran tak kata Quran makhluk di seksa kita mungkin hadapi benda yang sama walaupun dari segi sekatan dan sekat dah ikut sekatan ketika pegang jawatan dia buang semua orang yang tak sekepala dengan dia tapi orang yang contoh macam katakanlah macam mufti daripada Mesir yang apa Al Dr. Ali Jum'ah yang kata duit ringgit ni duit kertas ni tak ada riba dia tak dia tak bantai pun okey je boleh bagi dia cakap Sedangkan ucapan dia tadi Kata macam tu Adalah bertentangan dengan fatwa Fatwa kita di Malaysia ni Yang kita sepakat berpegang Bahkan seluruh dunia pegang Ahli Jumaat kata macam tu Tiba-tiba datang orang kita kata Tak ada masalah Bagi dia cakap Sambut dengan sambutan kerajaan Kenapa? Kalau tak bersetuju boleh kan? Tapi kenapa orang yang tu tak setuju awak boleh sambut? Mana kami awak tak setuju kat awak, awak tolak? Ha, itu semua realiti masalah. lah masalah ketaksuban kepada aa, ikutan mereka bukan kepada sunnah bahkan patut digelar diri mereka sebagai ahli bidah ah hasanah yang panggil dia ahli sunnah sebab ahli sunnah ke ikut sunnah bila awak, tak nak ikut sunnah awak ahli bidah ah. ahli bidah ah hasanah ha, tak apalah ambil dia lah, pakai ahli bidah ah hasanah eh wallahu alam wa sallallahu ala muhammadin wa alhamdulillah rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta Astaghfirullah wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.